sahabat pada yang selamat datang ke malam tayangan perdana filem Upin dan Ipin Kere Siamang Tunggal. Tujuh petala langit seru namanya, tujuh petala bumi gerakannya, keris sakti kekuasaan. Habis saja filem tadi, saya katakan kepada Haji, ini Upin Ipin dah ada kat level lain. Dia ada kat peringkat lain, iaitu peringkat Hollywood lah. Seperti ini, dia akan menembusi global dan mengangkat Malaysia begitu terkenal yang kita mampu membuat sesuatu seperti yang dibuat oleh Hollywood. It's not a job for me, it's more like an enjoyable experience, a new Silk Road opening up this Nusantara relationship between Brunei, Malaysia and Singapore and Indonesia. Tanah saya ucapkan kepada Las Kopak. Ha semua, jangan lupa datang tau tengok beramai-ramai cerita Upin Ipin Kere Siamang Tunggal di GSC. Jom ajak kawan-kawan, adik-adik, abang-abang semua datang tengok, okey? Hanya di GSC. Mobles, mobles. Jangan tak tengok. Betul-betul betul. Jom kita ke Istana Raja Besia. Dua jiwa menjadi pembela?